Amin. Amin ya Rabbil Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Malaysia. Selamat hari Khamis hari ini. Alhamdulillah 21 April 2022 bersamaan dengan 19 Ramadhan 1443 Hijri. Alhamdulillah malam ini, maka secara rasminya bermulalah 10 malam terakhir Ramadhan kita. Allahu Akbar. Sepantas masa berlalu, mudah-mudahan kita tidak menjadi insan yang... Uh, dalam kerugian dan juga mungkin ada yang mula-mula fasa pertama tak sempat fasa kedua dah terkejar-kejar dan juga uh, nak pulunsakan pada fasa yang terakhir bila Ramadan ini insyaallah saya doakan semoga dipermudahkan uh, segala urusan kita sempatlah hendaknya insyaallah banyakkan memperbanyakkan doa kita dan juga jangan lupa uh, selitkan juga doa untuk kami dan uh, untuk di hujung-hujung ni mudah-mudahan Allah memberikan keampunan kepada kita dan urusan kita sentiasa dipermudahkan amin ya rabbal alamin baiklah jom sama-sama kita mulakan assalamualaikum pagi ini sebelum itu kita nak lihat siapakah yang berada di Facebook TV Alidrah pagi ini. Alhamdulillah. Assalamualaikum. selamat Pagi semuanya Puan Masninur, Puan Siti Afsha, Puan Aisyah, Puan Farida Zakaria. Alhamdulillah terima kasih berada yang tidak jemu-jemu untuk uh, menyokong kami di Assalamualaikum kepada uh, yang berbahagi Datuk Rozana yang sedang menunaikan umrah ketika ini yang sudah pun selamat sampai di bumi Madinah. Alhamdulillah uh, saya doakan semoga uh, dipermudahkan segalanya dan jangan lupa uh, doakan kami di sini dan juga saya berkenan suka dengan hashtag uh, datuk sebenarnya, memburu malam-malam uh, Dato' Qadar insyaAllah mudah-mudahan kita memperolehinya, sama-sama uh, kita berdoa dan hari ini, pagi ini seperti biasa matlamat hidup kita setiap pagi, celik mata je yang paling penting sekali kita terus komited untuk sama-sama bina syurga di rumah, bina rumah di syurga dan kita sentiasa doakan. Jangan lupa Allah makbulkan doa kita pada bulan Ramadan ini. Nak berjumpa, nak berkumpul dengan ahli keluarga kita, sanak saudara kita, sahabat-sahabat syurga kita di Jannatul Firdaus. Amin. Ya Allah. Baiklah, jom. Kita mulakan pagi ini. Topik kita sangat menarik sebenarnya kita nak berbicara tentang harta. Harta kita siapa yang berhak? Siapakah yang punya? Allahu Akbar. Bukan al albab yang punya. Ah, harta kita ni ha masya-Allah sangatlah beruntung kepada anda semua di luar sana kepada kita semua yang sentiasa membelanjakan harta kita ke jalan Allah apatah lagi memperolehi keredaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala Allahu Akbar ha, maka beruntunglah anda tetapi harta juga mampu menjadikan kita sebaliknya adakah kita lebih beriman lebih bertakwa dan juga dekat kepada Allah ataupun kita menjadi yang di sebaliknya. Itu yang paling bahaya sekali. Baiklah, pagi ini tak lain tak bukan. Setiap pagi Kamis, muka di mahnya, intronya pastinya. Kita nak bersama dengan pengasas Pertubuhan Akademi Al-Bayan yang, yang dihormati Dr. Nur Muhammad Hadi Zahalan. Ustaz HD, Assalamualaikum. Selamat pagi Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, pagi-pagi Ustaz. Sebelum saya masuk set, Ustaz dah ada dah. Ustaz dah jadi macam cikgu sekolah pagi ini. Ha. Dah sudi mencatatkan segala nota untuk kita. Nak tahu nota apa, terus menonton insyaAllah dan pagi ini ayat pilihan kita tentunya berkenaan dengan surah Al-Isra' ha, Ayat yang ke-26, anda boleh terus ke muka surah 284 Kita lihat di situ terjemahannya yang berbunyi Bismillahirrahmanirrahim dan berikanlah kepada kerabatmu dan orang miskin serta orang musafir akan haknya masing-masing dan janganlah engkau membelanjakan hartamu dengan boros yang melampau. Serakalllahul Azim. Ustaz, ini memang Allah dah tekankan, Allah memberi peringatan kepada kita kalau ada rezeki lebih, harta lebih jangan sesekali lupa kepada ahli keluarga kita dulu ahli keluarga kita, adik-beradik kita, sanak saudara kita dan kemudian uh, mereka yang memerlukan, yang tidak berkemampuan dan seterusnya mereka yang sedang dalam perjalanan, kehabisan bekalannya yang menjadi keperluan utamanya wajib untuk kita santuni. Ustaz silakan mohon tadabur ayat pilihan kita pagi ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalam ala ashrafi anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah kerana pagi tadi kita dah mulakan dengan zikir, munajat, qiyamul baca quran masya-Allah. Dalam bulan Ramadhan ni Allah berikan kepada kita kesempatan, Allah bagi kepada kita ruang untuk kita tingkatkan ibadat. Mm -hmm. Jadi alhamdulillah terima kasih juga kepada Farah masya-Allah Masya bersemangat. Allah ha, semangat yang luar biasa dan kepada semua kru TV Al Hijrah mm -hmm. dan juga kepada semua sidang penonton yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Amin. Wa Taala yang sentiasa istiqamah masya-Allah bila kita tengok uh, penonton TV Al-Hijrah ni istiqamah kerana mereka nak ambil input yang penting mm -hmm. untuk diamalkan mm -hmm. jadi insya-Allah semoga Allah menerima setiap amalan yang Amin. kita lakukan ya mm -hmm. uh, sidang penonton yang dirahmati oleh Allah bila kita sebut uh, seperti mana di dalam surah Al-Isra ayat uh, 26 firman Allah Subhanahu Wa Taala mari sama-sama kita mentadaburi... Yang mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman Bismillahirrahmanirrahim Wa atizal qurba haqqahu wal miskin wa wala tubzir tabthira. Yang mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebut dan berikanlah kepada kaum kerabat yang dekat hak mereka kemudian juga kepada orang-orang miskin dan orang-orang yang dalam perjalanan uh -huh. dan janganlah kamu membelanjakan hartamu secara membazir. Uh -huh. uh, apa yang disebutkan uh, di dalam ayat ini, Allah Subhanahu wa taala menegaskan kalau kita tengok di dalam tafsir Al-Quranul Karim uh -huh. yang mana Allah Subhanahu wa taala menyatakan bahawa bila kita nak membelanjakan duit, maka duit tu pergi mana? Hmm. Uh, siapa milik siapa? Kalau uh, Farah sebut tadi bukan milik Ahmad Albab yang yeah. punya kan? Jadi milik siapa sebenarnya harta yang kita miliki? Mm -hmm. Semua orang sebenarnya memiliki harta. Mm -hmm. Cuma banyak ataupun sedikit. Ya, betul. Tetapi apabila orang yang ada harta ke mana harta ni sepatutnya disalurkan? Ini sebenarnya menjadi isu penting. Kadang-kadang mm -hmm. ada sampai perbalahan. Mm -hmm. Sehingga mereka mengatakan yang ni dahulu, kemudian tak yang ni kita kena bagi. Ini insya-Allah kita akan rungkai, kan? Mm -hmm. Tetapi terdapat di dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Uh, seperti mana yang disyarahkan dalam ayat ini di dalam tafsir uh, dalam hadis yang dikeluarkan oleh Imamul Muslim di dalam uh, sahihnya qala rajulun ya rasulullah man ahaqqun nas bi husni suhbah qala ummuk summa ummuk summa ummuk summa abuk summa adnaka adnaka di dalam sebuah hadis baginda Rasulullah yang mana Nabi SAW telah ditanya Siapa orang yang patut kita buat kebaikan uh -huh. maksudnya dengan kita buat pemberian maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ibu kamu kemudian ibu kamu kemudian ibu kamu tiga kali Nabi sebut uh -huh. summa abu, kemudian ayah kamu summa adnak adnak kemudian selepas daripada itu selepas daripada itu uh -huh. difahami daripada hadis ini uh -huh. iaitu kata para alim ulama seperti mana yang Allah sebutkan dalam surah al-Isra ayat 26 ini ...berikanlah kepada kaum kerabat. Maknanya ibu kita ni mm -hmm. ialah kita punya kaum kerabat. Ibu kita, adik-beradik kita, sepupu-sepapat uh, kita, saudara mara kita, pak cik kita, ini merupakan kaum kerabat kita. Sebab tu sebaik-baik sedekah adalah dengan kita memberikan kepada kaum kerabat. Masyarakat. Tapi kan Farah kan? Mm -hmm. Ramai orang yang dia tak boleh nak bagi kepada kaum kerabat. Aduhai, sayang tu ustaz. Sebab apa dia mm -hmm. kata apa? Sebab dia tahu kaum kerabat dia bagaimana mm -hmm. dia kata lebih baik aku pergi bantu orang lain mm -hmm. daripada aku bantu darah daging sendiri Aduhai. sedangkan orang yang membantu kaum kerabat dia dapat dua ganjaran mm -hmm. ganjaran yang pertama kerana dia membantu ganjaran yang kedua kerana dia merapatkan tali rahim. sebab tu di dalam hadis nabi sallallahu alaihi wasallam nabi sebut dalam banyak hadis Ya mana kita kena membantu ahli keluarga kita dahulu. Mm, betul. Sebab tu dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan al-qurba. Kita kena datangkan hak mereka kemudian wal miskin. Lagi-lagi mm. kalau kaum kerabat kita tu ada daripada kalangan mereka ni miskin. Sebab tu kalau kita tengok sedang penonton yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala kalau kita ni pakat-pakat bantu adik-beradik mm -hmm. insya-Allah tidak ada orang yang susah. Masya-Allah. Sebab kalau abang dia, contohlah, abang dia ada harta, mm -hmm. adik dia dalam keadaan memerlukan, abang dia bantu. Mm -hmm. Jadi, adik dia tak perlu meminta kepada orang lain. Betul. Sebab itu konsep yang Allah SWT berikan sangat jelas supaya kita menyelesaikan masalah. Cuma hati kita ni yang menjadi masalah. Sebab itu nanti insyaAllah Ustaz akan kongsikan apa kata Imam Syafi'i mengenai pemberian kepada adik-beradik yang mana sekiranya adik-beradik kita itu lagi-lagi kita ada persengketaan Allah kan ada uhum. mungkin ada perselisihan uhum. patut tak kita bagi kepada mereka yakni insya-Allah kita akan kongsikan aduhai sayang betul lah kalau adik-beradik tu kan air yang dicincang takkan putus tapi ada perbalahan persengketaan anak-anaknya lagi melibatkan harta Lagilah, apabila kita baca dekat uh, akhbar uh, Berita-berita utama itu sangat menyedihkan Sebenarnya kecewa, baiklah uh, Ustaz, jangan sesekali kita lupa juga Ayat eh, kepada penonton semua Ayat yang ke-27 yang ke 27 dan seterusnya Sesungguhnya orang-orang yang membazir itu Adalah saudara syaitan Dan syaitan itu sangat kufur kepada Tuhan Maka, uh, beringat-ingatlah Dalam menuju ke persiapan hari raya Ataupun nak bina masjid Nak kahwin dan sebagainya Jangan kita lupakan kehidupan kita selepas itu Jangan boros kerana uh, Kalau boros membazir Kita adalah sahabat kepada syaitan Hati-hati ya. Baiklah. Ustaz, sebelum kita nak membantu uh, mereka yang memerlukan adik-beradik kita, masyarakat, agama kita, eh, uh, semestinya kita perlu nak mencari harta ni, nak kumpul harta dan sebagainya Ustaz. Tapi Ustaz, mohon pencerahan tentang apakah tuntutan Islam dalam menggalakkan uh, umatnya berjaya di dunia terutama pada sudut mengumpulkan kekayaan yang akhirnya menjadi bekalan yang cukup untuknya di akhirat kelak. Uh, di dunia pun penting, akhirat jua lebih penting Ustaz. Silakan. Betul. Uh, Farah dan sidang penonton dirahmati oleh Allah Bila tadi Allah subhanahu wa ta'ala Subuh kita beri Dan dalam keadaan kita memberi Harta kita, mm -hmm. Allah tutup Dengan jangan membazir mm -hmm. Maknanya Cantik pemberian ya? kita ni yeah. ha, Pemberian kita ni, boleh kita beri Tetapi kata uh, Para mufassirin, seperti mana dalam Tafsir, berilah kepada Orang yang berhak kepada orang yang betul-betul memerlukan mm -hmm. dan jangan kita berikan sesuatu kepada perkara maksiat. Yeah. Jadi bila kita sebut mengenai cari harta ini salah ataupun tidak, mm -hmm. sebenarnya kehidupan kita di dunia ni Allah jadikan untuk kita rebut. Karena bila kita duduk Uh, kita dan dan kita berdoa mm -hmm. seperti mana yang selalu kita berdoa kepada Allah rabbana atina fid dunia hasanah rabbana wahai tuhan kami Masyarakat. atina datangkan kepada kami fid dunia di dunia ni hasanah. Mm -hmm. Apakah kebaikan di dunia ni? Mm -hmm. Yalah kita ada harta, ada ahli keluarga, kemudian kita ada kawan-kawan. Ini semua adalah kebaikan yang Allah sediakan melalui iaitu kehidupan di dunia Kemudian sebelum kita nak sampai akhirat kita lalu dunia dulu. Mm -hmm. Kan? Dalam keadaan kita mentaati perintah Allah. Mm -hmm. Kemudian kita doa supaya kita juga dapat kebaikan di akhirat. Sebab supaya kita ni ialah kita dapat ke akhirat tu nanti kita dapat syurga Allah Subhanahu wa taala dan mencapai redanya. Di dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bila kita baca di dalam sebuah hadis kata Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis yang dikeluarkan oleh Imamul Baihaqi di dalam sunannya kata Nabi man talabat dunya halalan isti'fafan anil mas'alah wa sa'ya ala ahlihi wa ta'atufan ala jarihi jaa yaumul qiyamah wa wajhu qalqamar lailatul al badr Allahu akbar ni orang yang cari harta dunia. Masya-Allah. Yang dia cari harta dunia hmm. ni semata-mata apa kata Nabi barang hmm. siapa mencari rezeki yang halal. Hmm. Tujuan dia kan kita sebut tadi, tujuan dia adalah untuk mencari reda Allah, Insya allah Iaitu kata Nabi menjaga diri dia hmm. daripada dia meminta-minta. Hmm. Kalau kita miskin, sudah tentu kita akan minta yeah. dekat orang. Tetapi kata Nabi, Nabi bagi semangat ni kepada kita supaya kita jadi orang kaya, mm -hmm. orang kaya yang beriman, orang kaya yang tidak meminta-minta. Kata Nabi, barang siapa mencari rezeki yang halal untuk menjaga dirinya daripada meminta-minta dan dengan tujuan memenuhi nafkah ahli keluarganya. Kan bagi kepada isterinya, anak-anaknya supaya dapat membantu tetangganya, ada duit bantu pula jiran tetangga. Nescaya dia akan datang pada hari kiamat yang mana wajahnya berseri-seri kata Allah eh seperti mana dalam hadis berseri-seri seperti bulan di malam purnama Allahu akbar wow. nampak maknanya tak salah sekiranya kita hari ini kita nak meminta atau kata kita nak meminta Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah kurniakan kepada kita rezeki yang luas kalau kita tengok para sahabat radhiyallahu anhum ajmain isteri bagi Nabi Rasulullah Khadijah mm -hmm. bukankah isteri seorang dia. yang kaya Masya Allah. jadi kayanya Khadijah dan apabila Khadijah ni kaya... dia berbakti kepada Islam ya yeah. yeah. berapa banyak harta Khadijah yang digunakan ke jalan Allah mm -hmm. bukan itu saja Abdul Rahman bin Auf kita, kita kita kenal sehingga ada orang kalau dia nak namakan syarikat dia buka Abdul Rahman bin Auf company contoh sebab saudagar yang kaya mm -hmm. dan kekayaan Abdul Rahman bin Auf ini akhirnya dapat membantu perjuangan Islam. Bukan itu saja Umar, Abu Bakar sehingga kan apabila Nabi meminta untuk keluarkan harta berjihad di jalan Allah, datang Umar. Umar kata, "Ya Rasulullah, ini adalah sebahagian daripada hartaku ya." Ya Rasulullah. Bagi sebahagian. Ya, Kalau tak ada harta macam mana kita nak maju sekarang? Ya, macam mana kita nak nak berkembang? Sebab tu dalam maqasid syariah, menjaga harta adalah salah satu daripada kepentingan Syarak dalam syarak. Mm -hmm. Sebab bila kita nak solat hari ni, kalau kita tak ada harta macam mana kita nak beli pakaian kita mm -hmm. untuk menutupi aurat? Mm -hmm. Kan? Mm -hmm. Bagaimana kita nak menyempurnakan rumah tangga sekiranya rumah tu ialah kalau ada isteri nak menutupi aurat isteri tu kalau mm -hmm. tak mampu macam mana? Perlukan duit juga. Perlukan duit. Sebab kita nak menjaga maruah ahli keluarga. Mm. Sebab tu Abu Bakar bila tengok Umar bagi separuh, Abu Bakar kata apa? Ya Rasulullah, ini adalah keseluruhan hartaku maka sebab itu sidang penonton yang dirahmati Allah tak salah sekiranya kita hari ini uh, nak meminta ataupun kita meminta kepada Allah hmm. untuk Allah kurniakan kita ni menjadi orang kaya Allah. kerana di sana di dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam innallaha azza wa jalla yuhibbu itha amila ahadukum amalan an yutqinah iaitu Allah Subhanahu wa taala mencintai seseorang apabila dia mengerjakan satu pekerjaan dia buat dengan cemerlang, dia buat dengan betul-betul. Maka dia akan dapat harta yang baik. Itulah sebaiknya Ustaz. Sebenarnya kadang-kadang kita tak sedar Ustaz. Lebih banyak rezeki yang masuk, lebih banyak sebenarnya rezeki yang keluar untuk sama-sama kita membantu mereka yang memerlukan. Uh, macam Ustaz, kita pun ada beradik Ustaz kan? Uh, eloklah Ustaz pun banyak job sekarang ni. Bolehlah bantu saya juga. Kita job. ada beradik. Betul. Bahkan ada beradik dia utama, kan? Kena utamakan. Bau-bau bacang pula tiba-tiba. Baiklah. Uh, kita akan berehat seketika. Selepas ini insyaAllah kita nak, nak bertanya kepada Ustaz. Uh, ada antara kita yang... Uh, Pulun sakan yang berlumba-lumba yang berebut nak membayar zakat sebenarnya lebih banyak dia berharta, berduit dan sebagainya dia tahu dia akan mencapai nisabnya untuk membayar zakat dan sebagainya. Tapi ada pula golongan yang di sebaliknya. Ha, bagaimana dalam Islam tu? Selepas ini jawapan dalam. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah terima kasih kepada anda yang terus bersama dengan kami. Encik Rosdin sama di Facebook TV Aljah pagi ini dah bersedia dengan soalannya. Insya-Allah kalau sempat saya akan bacakan. Terima kasih kepada semua yang tak putus-putus memberikan kata-kata semangat positif yang membina pagi ini. Alhamdulillah terima kasih. Semoga doa yang baik itu berbalik kepada anda juga. Amin insya-Allah. Baiklah kita masih lagi bersama dengan Dr. Nur Muhammad Hadi Zahalan. Ustaz HD kita dah pun bersedia di hujung sana tapi sebelum tu, ustaz ada hutang satu jawapan tadi berkenaan dengan ialah rukun Islam kita lima kita wajib menunaikan zakat dan sebagainya ada antara uh, golongan ustaz dan juga penonton semua yang berlumba-lumba seronok nak mencari uh, harta lebih rezeki lebih sebab dia tahu dia akan membantu masyarakat umat dengan membayar zakat itu kewajipan kita ya dan ada pula di sebaliknya bagaimana ni bila tak nampak rezeki tu cukup-cukup uh, makan je tak masuk lebih bulan ni dia rasa macam ah uh, tak perlulah seronok pula tak membayar zakat dan sebagainya bagaimana ustaz keadaan ini, ini? Uh, apakah komen ustaz Bismillahirrahmanirrahim. Sidang penonton yang dirahmati oleh Allah Taala. Bila kita lihat dalam rukun Islam ini, sebenarnya ada hubungan kita dengan Allah. Maknanya hubungan kita dengan Allah kita menunaikan solat, kemudian kita puasa. Ini semua hubungan kita dengan Allah. Dan dalam rukun Islam tu juga Farah dan sidang penonton yang dirahmati oleh Allah ada hubungan kita dengan manusia. Maknanya hubungan dengan Allah dan hubungan dengan manusia ini ada di dalam rukun Islam itu hmm. sendiri. Sebab hmm. tu bila orang yang dapat uh, menjadikan dirinya layak untuk mengeluarkan zakat, ini adalah orang yang terbaik. Hmm. Sebab apa? Sebab Islam ini suka kepada orang yang hebat, orang hmm. yang kuat, mukmin yeah. kuat ini dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu kalau kita hari ini orang itu adalah menjadi orang yang kaya, dia bukan saja membayar zakat fitrah. Kita hari ini ingat zakat zakat fitrah ni yang Ramadan ni kan zakat ustaz zakat fitrah dia ada zakat pertanian hmm. zakat perniagaan zakat pendapatan yeah. zakat ni banyak mm -hmm. kemudian kalau orang perempuan pula isteri dia dibeli emas kan lebih pula daripada uh, nisab dia zakat emas uh, yeah. nampak inilah bagusnya kalau sekiranya seorang kaya dia bukan keluarkan satu zakat mm -hmm. dia keluarkan banyak zakat bila banyak zakat orang yang hebat ini maka dia akan dapat membantu orang lain mm -hmm. dalam keadaan yang susah dalam keadaan orang yang memerlukan sebab mm -hmm. tu uh, Farah dan sidang penonton yang dirahmati oleh Allah bila orang uh, dalam keadaan susah Islam mengajarkan kepada kita itu ujian bagi dia tetapi kita kena bantu InsyaAllah. bantu adalah dengan kita uh, mengeluarkan zakat sebab tu ada kadang-kadang uh, Farah uh, dan sidang penonton uh, perbezaan antara zakat Perbezaan antara apa beza orang banyak tanya mm -hmm. sedekah apa orang tanya juga mengenai tentang infak. Jadi ustaz. di papan putih ni, mm hmm silakan. Kan, ustaz mm -hmm. nak tunjukkan perbezaan sebenarnya. Mm -hmm. Supaya kita faham mana satu yang kita nak kena keluarkan. Yeah. Mana satu yang kita nak kena bagi? Ustaz, ni dalam bulan Ramadan ini kita nak keluarkan apa? Sedekah mm -hmm. ke ataupun kita nak keluarkan zakat? Maka insyaallah kita akan tunjukkan di papan putih ni. Baik. Untuk perbezaan ketiga-tiga yang disebutkan tadi, perbezaan antara zakat, infak dan sedekah. Ini yang disebutkan oleh para alim ulama, kata ulama secara ringkasnya Farah dan sidang penonton yang dirahmati oleh Allah. Uh -huh. Bila kita sebut zakat, dia mengeluarkan sebahagian daripada harta kita yang kita miliki, yang uh -huh. kita ada uh -huh. dan wajib kepada 8 asnaf. Lapan asnaf ni Allah rakamkan di dalam Al-Quranul Karim mm -hmm. kan yang kita dah tahu miskin, fakir, mualafatul qulub, ar riqab mereka yang berhutang dan sebagainya. Mm -hmm. Itu lapan asnaf. Itu adalah zakat. Maknanya kita kena keluarkan yang wajib. Tujuan dia Allah rakamkan dalam Al-Quran yang mana Allah berfirman khudh min amwalihim sadaqah tutahhiruhum wa tuzakkihim. Khudh kata Allah, ambillah daripada harta mereka yang mana kena mereka keluarkan daripada harta mereka tutahhiruhum wa tuzakihim tujuan dia adalah untuk menyucikan harta mereka wa tuzakihim dan menyucikan diri mereka mm -hmm. kan kadang-kadang orang bila nak keluarkan zakat dia rasa ya Allah susahnya ni ai citra ni mm -hmm. ha kan ada orang yang keluar dia tak perlukan pun mm -hmm. jadi mereka ini kata para alim ulama kena keluarkan zakat tapi yang memerlukan contoh dalam keadaan terdesak dalam keadaan mereka memang memerlukan untuk perbelanjaan harian mereka hmm. mereka ni dalam keadaan susah maka kata ulama tidak jadi masalah kerana mereka juga dalam kesempitan hmm. itu disebutkan zakat sebab hmm. tu zakat uh, perniagaan zakat harta zakat emas zakat pertanian pelbagai zakat bukan satu saja hmm. kemudian bila kita sebut tentang infak pula ada orang kata ustaz apa beza infak zakat saya tahu wajib. Mhm. Mm infak dan sedekah ini adalah perkara sunnah. Perkara sunnah. sunnah. Cuma membezakannya adalah iaitu infak mengeluarkan sebahagian juga harta tak kira lah sebahagian ke semuanya ke mm -hmm. yang dimiliki untuk kepentingan Islam. Contohnya apa? Membina masjid, mm -hmm. menolong orang yang dalam keadaan susah, membantu kalau kita nak fakir miskin dia dia lebih kepada untuk kepentingan Islam mm -hmm. Itu disebutkan sebagai infak. Adapun sedekah Dia bererti Iaitu sedekah ni maksudnya benar Maknanya orang yang bersedekah Adalah orang yang benar pengakuan imannya mm -hmm. Ni kata ulama' Dia kata nak membenarkan imannya Bahawa dia beriman kepada Allah dan Rasul Dia bersedekah Dan orang yang banyak sedekah ...maknanya imannya makin hebat. Mm -hmm. Bukan senang Farah dan Sinan penonton yeah. kita nak bersedekah... ...kadang-kadang waktu hari Jumaat. Mm -hmm. Nak sedekah ni, kalau RM1, orang tak teragak. RM5, okey lagi. RM10, fikir-fikir dulu. RM50, menggigil tangan. Allah. Ha, sebab bukan senang kita nak keluarkan RM50... ...kita nak keluarkan RM100, kita nak keluarkan RM1000... ...untuk bersedekah. Sebab tu orang yang bersedekah ni untuk mengukuhkan keimanan dia maka sedekah lebih umum dan lebih luas. Sebab tu bukan sedekah ni kalau infak ni harta kan? Sedekah ni Farah dan sidang penonton yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sedekah ni dia bukan daripada bentuk harta je. Ya. Yeah. Kan kita pernah dengar senyum hmm. pun sedekah. <laughs> kan? Buat baik, bercakap baik kepada orang pun sedekah. Yeah. Maknanya dia lebih luas. Sebab itu bersedekah, infak dan zakat adalah satu perkara yang dituntut ...dalam Islam. Baiklah Ustaz, itu dia antara uh, pencerahan berkenaan dengan... Uh, ...perbezaan antara zakat, infak dan juga sedekah. Dan kita nak tahu juga Ustaz sedikit sebanyak tentang... ...pengurusan kewangan ni Kalau Ustaz boleh jelaskan secara ringkasnya... ...berkenaan dengan uh, duit gaji kita, pendapatan kita Ustaz. Eh. Uh, Kadang-kadang tiba-tiba ada rezeki lebih pula masuk Ustaz. Ah, dia du dapat durian runtuh pula. Masyuk. Macam ustaz lah. Tak henti-henti keluar TV. Allahuakbar Masya Allah. Murah rezeki. Baiklah. Uh, bila dah dah datang ataupun dah dapat uh, gaji kita, pendapatan kita tu. Ha, dah bersih ustaz. Uh, apa yang wajar yang perlu kita lakukan? Step by step ustaz. Mungkin uh, secara ringkas ni ustaz boleh terangkan kepada kami? Baik. Secara ringkas je Farah hmm. dan sidang penonton oleh Allah. Memang ramai orang yang dia rasakan eh siapa yang sepatutnya dia bagi. Uh, kita kena tahu bagi orang yang dah berkahwin dia kena memberi nafkah nafkah ni wajib benda yang wajib ni mm -hmm. maknanya dia kena beri nafkah kepada ahli keluarganya kadang-kadang para -kadang, dan sidang penonton ada orang yang bakhil dengan isteri dia mm. kan isteri minta dan Aduhai. benda itu satu keperluan contohnya baju lah kan kita katakan baju uh, dia tak semestinya mahal tetapi yang penting menutupi aurat rumah tempat tinggal tak semestinya dia beli dia sewa pun tidak jadi masalah makan pakai pakaian makanan dia maka tak semestinya yang orang kata kena duduk kat hotel dan sebagainya yeah, tetapi betul. dia kena berikan hartanya kepada ahli keluarga ini yang wajib mm -hmm, cuma yeah. apabila disebutkan perkara sunnah mm -hmm. Allah rakamkan di dalam surah al-baqarah ayat 215 yasalu nakamadza yunfiqun wahai muhammad apabila ditanyakan kepada kamu Bagaimana kamu orang yang nak bersedekah ni, nak berinfak ni, maka kedudukannya Allah Subhanahu Wa Taala rakamkan dalam surah Al-Baqarah ayat 215 yang sunnah ini, yang wajib tadi bersama ahli keluarga. Yeah. Itu kita kena dahulukan mm -hmm, mm -hmm. ahli keluarga. Kan contoh isteri, anak-anak. Dan yang sunnahnya kedudukan mm. untuk bersedekah yang pertama ibu bapa. Masya-Allah. Ada orang yang biarkan ibu bapa dia. Allah Memang sayang. ada yang biarkan ibu bapanya di rumah uh, warga emas mm -hmm. tak nak jaga kadang-kadang sehingga uh, Dibiarkan di tepi-tepi jalan sepatutnya seorang anak dia kena buat untuk ibu bapa Ayuh. ni Allah rakamkan dalam surah al-baqarah ayat 215 kemudian kepada kaum kerabat mm -hmm. kaum kerabat ini dipecah kepada dua mm -hmm. yang diutamakan seperti mana dalam hadis tadi adalah pertama wanita dulu wanita masyaallah seronok orang oh wanita alhamdulillah <laughs> ah, kan kami ni dihargai. Sebab tu Islam menghargai wanita. Betul. Kemudian lelaki. Kaum kerabat daripada lelaki. Kemudian yang ketiga, anak-anak yatim. Kemudian yang keempat, orang-orang miskin. Kemudian yang kelima, orang yang terlantar dalam perjalanan. Mungkin dia bermusafir, tiba-tiba hilang barang ke ataupun tak cukup. Maka kita boleh bantu dia. Maka susunan ini kata para alim ulama adalah susunan untuk kita memberikan sedekah. Sebab tu kalau kita lihat di awal satu dengan dua ini kita dapati bahawa kita apabila kita bersedekah kepada ahli keluarga ganjaran yang sangat hebat sebab kita membantu mereka dulu Kalaulah rakyat Malaysia ni membantu ahli keluarga insya-Allah kita yakin tak ada orang susah kalau okay. ada pun hanya sedikit sebab mm -hmm. tu sidang penonton yang dirahmati Allah lagi lagilah kalau dalam ahli keluarga kita ada anak yatim Kemudian Allah. ada Allah. orang yang miskin. Allah. Jadi kita kenalah bantu. Inilah susunan Allah. yang disebutkan kedudukan untuk bersedekah seperti mana dalam surah Al-Baqarah ayat 215 Masya Allah, terima kasih Ustaz Sangat jelas sekali Tapi Ustaz, bagilah kami uh, nasihat Pesanan sedikit Ustaz al maklumlah dah nampak muka Acik KWSP tu tersenyum kan Acik kata permohonan anda diluluskan. Wah, dapat RM10,000 Masya Allah Banyak tu Apa yang perlu kita lakukan dulu Ustaz? Dan juga Tengah kata staff TV al pun dapat bonus Hai, senyap-senyap nampak? Ah, bagaimana ni Ustaz? Apa yang perlu dilakukan? Ni nasihat ikhlas ni eh, Nasihat ikhlas <laughs> Nasihat yang ikhlas Baik, bila kita dapat, memang yang pertamanya, Ustaz nak ingatkan, sekiranya dia ada hutang, bayar hutang, mm -hmm. yang ni penting. Kadang-kadang, kita kadang-kadang lupa, mm -hmm. eh, ambil ni, kita pergi beli aksesori. Kan, pergi upgrade, handphone di-upgrade, kereta. baju kereta mm -hmm. di-upgrade. Ada, memang dah ada orang fikir nak nak tambah kereta ni, memanglah orang kata satu benda yang diperlukan. Yeah, yeah. Tapi kalau dah spoke rimnya, mm -hmm. kena nak pergi tukar ni, kursi mm -hmm. kepada... Ini semua satu benda dalam bentuk pembaziran yang tidak diperlukan sebenarnya. Uh -huh. Sebenarnya bila kita sebut bila kita dapat duit ini, benda pertama yang kita kena selesaikan adalah hutang. Ramai orang tanya, kan ustaz, boleh tak ustaz bagi tahu kat TV Al Hijrah ni kan kepada semua sidang penonton ni supaya faham tentang uh, pentingnya membayar hutang. Kita kena ingat bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak solat jenazah orang Aduh, yang berhutang. Ya. Sahabat bertanya, Ya Rasulullah, kenapa kau tak solatkan jenazah hmm. ni? Kata Nabi, solatnya aku ini tidak memberi kesan kepada hutangnya. Hmm. Itu Nabi solat, kan? Tak memberi kesan. Kemudian, uh, kata Nabi SAW, nafsul mu'min mu'alak, jiwa orang mu'min ini akan tergantung. Sebab apa? Hatta yaqdi dainah, sehingga dia membayar hutang dia. Allah. Buatlah amalan banyak mana, tapi kalau tak bayar hutang ni akan jadi masalah. Mm -hmm. Sekiranya dia dapat duit, kan bonus, kan mm -hmm. dia dapat ni semua, jadi yang pertama sekiranya dia mampu untuk membayar hutang, bayar hutang tu dulu. Mm -hmm. Yang kedua, apa yang perlu kita buat apabila kita dapat duit, tengok keperluan asas dahulu. Mm -hmm. Ini Betul? penting keperluan yeah. asas, contohnya makan, pakai yang asas yang perlu kita kelangsungan hidup mm -hmm. itu dahulu diutamakan. Mm -hmm. Jangan sibuk kita nak tambah benda-benda aksesori ni kan kita nak nak yalah bagus kalau kita nak nampak cantik kita nak nampak mm -hmm. bergaya tu bagus cuma yang paling penting adalah asas itu dahulu mm -hmm. kepentingan asas That's kemudian right. yang ketiga selepas kita dah membayar hutang yeah. kemudian kita dah uh, keperluan asas dah mm -hmm. mencukupi apa yang perlu kita buat jangan lupa bersedekah mm, itu dia inilah tajuk kita sebenarnya yeah. kita nak orang bersedekah kita nak harta yang mereka ada kata nabi manaqasat ...tidak berkurang langsung harta mereka apabila mereka bersedekah. Kadang-kadang fikiran kita, kita ada RM100... ...kita bagi RM50 sedekah dekat orang... ...kita kekurangan harta kita tu daripada RM100 mm -hmm. tinggal RM50. Mm -hmm. Itu sifir matematik dunia mm -hmm. kita. Yeah. Tetapi di sisi Allah, Allah akan menggandakan. Allah. Daripada pelbagai bentuk. Ada orang, uh, Farah dan sidang penonton... Mm -hmm. ...dia dapat duit yang banyak mm -hmm. tetapi akhirnya semuanya dia dia per, pergi baiki rumah contohlah uh, pergi hospital jadi duit yang ada tadi semuanya disalurkan di tempat-tempat yang sepatutnya tak diperlukan. Aduh. Tetapi apabila orang ini bersedekah kan dia per, perkuatkan pergiatkan lagi sedekahnya uh -huh. dengan keberkatan mungkin duit yang sedikit tadi uh -huh. akan mencukupi disebabkan keberkatan itu. Uh -huh. Dia tak sakit anak-anaknya ya. sihat, dia rasa bahagia, uh -huh. Uh -huh. inilah yang kita nak walaupun kita tak tak ada duit banyak tetapi apa yang Allah kurniakan itu lebih besar daripada apa yang kita dapat. Kadang-kadang nikmat sekecil-kecil tu kita tak nampak ustaz kan? Betul. Kita boleh bernafas, percuma Allah bagi nikmat sihat, keluarga bahagia. Kadang-kadang kita duduk sibuk melihat kehidupan orang lain tapi tak tengok kehidupan kita sendiri sedangkan itulah mungkin kerana sedekah kita kan zakat yang kita keluarkan dan sebagainya itulah di antara kesan-kesannya dan juga kita nak tahu juga nak tanya dengan ustaz kesannya apa bila kita terus bersaudara dengan syaitan uh, terus melakukan sifat boros dan juga uh, ada sifat bakil ataupun uh, tamak haloba tu bagaimana kesannya terhadap diri kita dalam jangka masa yang panjang semuanya dalam assalamualaikum selepas ini terima kasih kerana terus setia menonton kami pagi ini alhamdulillah di uh, kaca televisyen TV Al-Jirah uh, buka periuk ke tu buka peti ais gitu Ketuk-ketuk Ramadan peti ais ke? No, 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 no. Puasa, puasa, puasa. Baiklah. Uh, Ustaz, kita nak berbicara, berkongsi tentang sikap yang memakan diri kita sendiri dengan segala sifat boros, tamak haloba, uh, orang kata apa, ada sifat bakil dan sebagainya. Bila harta yang banyak yang Allah kurniakan, murah rezekinya. Macam tu pula jadinya. Dan bertepatan dengan soalan daripada Encik Rosdin Samah ni, Ustaz. Semua orang mengimpikan kekayaan. Namun, bila dah kaya, ada antaranya menjadi kikir dan berkira-kira untuk menggunakan kekayaannya kepada jalan kebajikan bagaimana cara nak hilangkan sifat kikir ini dan bersifat pemurah selalu, Ustaz silakan Baik. Bismillahirrahmanirrahim terima kasih kepada Farah, terima kasih kepada Encik Rasidin Samah, uh -huh. kepada sidang penonton dirahmati oleh Allah Taala. Uh -huh. kalau kita uh, mentadaburi surah Al-Lail uh -huh. ayat ke-8, 9 ke-10 uh -huh. Subhanallah, bila kita tengok ayat ke-8, 9 10 kita rasa takut sebab apa Allah ingatkan Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fasanuyassiruhu bil usra. Ya mana Allah kata. Sebaliknya apabila ada orang yang bakhil. Kedekut dia daripada eh, dia memberikan harta dia, dia menginfakkan, dia bersedekah kepada ahli keluarganya, kepada eh, orang yang memerlukan. Uh, dia tak nak keluarkan harta apa yang dia miliki wa bil husna dan dia pula mendustai perkara-perkara yang baik mm -hmm. dia mengingkari segala nikmat yang Allah beri kemudian Allah kata fa sa bil usra Allah akan permudahkan jalannya mm -hmm. ke arah perkara-perkara yang tidak baik mm -hmm. sebab tu bila kita baca ya Allah Allah permudahkan sebab tu orang yang bakhil akan menjadi lebih bakhil disebabkan dia tak membersihkan jiwanya. Orang yang kedekut ini dia tidak akan rasa bersalah. Dia tak akan rasa orang kata simpati kepada orang lain disebabkan apa? Penyakit yang Allah tambah dan Allah permudahkan kesusahan, kepayahan. Sebab tu orang yang kedekut ini, orang yang bakhil ini hidupnya akan sempit. Jiwanya akan rasa kosong berbanding dengan orang yang suka bersedekah. Sebab tu bila kita sebut uh, mengenai tentang uh, boros tadi, yeah. Allah Subhanahu Wa Ta'ala ingatkan juga kepada kita seperti mana dalam surah Al-Isra ayat 27. Kan kalau kita baca tadi 26 yeah. Allah suruh kita berinfak. Mm -hmm. Mm -hmm. Dan Allah tutup wala tubazir tabzira. Jangan kamu membazir kata Allah dengan harta yang kamu dapat melampau-lampau. Kemudian Allah ceritakan orang yang boros mm -hmm. kan hari ni kalau dia dah dapat duit dia pergi boros boros ni apa benda dah ada dah bukan satu kepelan pergi tambah lagi tambah lagi tambah mm -hmm. lagi sehingga pakaian tu tak dipakai mm -hmm. ha, siapa yang selalu beli pakaian ingat-ingat Terasa tak tudung tudung tu kadang-kadang ha, ya Allah penuh satu almari ustaz biar semua warna ada bagus alhamdulillah tetapi jangan sampai membazir ya, sampai betul. tak pakai sampai mm -hmm. dah lupa eh tudung ni bukan raya tahun lepas ke beli tak pernah pakai tak pernah pakai ada di luar sana yang memerlukan pakaian mm -hmm. dan Betul. bila kita nak bagi pula selalunya kebiasaan masalah diri kita ni nak bagi kita tengok yang koyak kita tengok oh. yang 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 orang kata murah yang ni kita sedekah sebenarnya sedekah mm -hmm. yang bagus adalah sedekah yang terbaik mm -hmm. sebab tu Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam surah al-Isra ayat 27 innal mubazzirina kanu ikhwan ash-shayatin sesungguhnya orang-orang yang boros kata Allah mereka ini adalah saudara. perkataan saudara ni kita pun tak nak mengaku. Allah. Betul tak? Lah? Dengan syaitan bukan Allah. dengan Allah. dengan Allah. orang soleh dengan orang baik tak? Dengan syaitan. Maknanya syaitan dengan dia adik-beradik. Mhm. Uh -huh. ha, kan? Adalah bacang. Tali uh -huh. tadi rahim sebab tu Sedang penonton yang dirahmati Allah, jangan kita hari ini gunakan harta yang Allah berikan ke jalan yang tidak benar. Uh -huh. Sebab tu kata para alim ulama seperti mana kata uh, mujahid di dalam tafsir Imam Ibn Qasir, apabila seseorang membelanjakan hartanya pada jalan kebenaran maka dia akan mendapat ganjaran yang banyak di sisi Allah. Hmm. Kemudian barang siapa pula yang membelanjakan hartanya ke arah maksiat maka itu dikira sebagai satu pembaziran dan dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu sidang penonton yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala bila kita bercakap mengenai tentang soal boros, uh -huh. soal uh, kita dapat harta kemudian kita bakhil, kan? Aduh, yang boros sayang. satu satu uh -huh. hal lah, yang bakhil pun satu hal lagi. Uh -huh. Sebab mereka kena ingat apabila Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan di dalam surah al-munafiqun. Mm -hmm. Ya Allah, ayat ke-10. Kita tengok apa yang Allah sebut di dalam surah al-munafiqun ayat ke-10 ketika mana mereka ini dicabut nyawa oleh Allah Subhanahu wa taala, fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ketika mana maut itu datang kepada mereka, maka mereka berkata kepada Allah Ya Allah ya Tuhanku, laula akhardani, boleh tak engkau lewatkan sedikit, alangkah baiknya engkau lambatkan kedatangan ajal kami ya Allah. Apa yang dia nak buat? Dia minta Allah lewatkan sedikit, hmm. bukan untuk solat. Bukan untuk puasa. Hmm. Bukan untuk pergi menunaikan haji umrah, tak. Hmm. Fa as nak, nak apa? Nak bersedekah. Hmm. Sebab tu orang yang bakhil baca ayat ini. Sehingga kan harta yang ada kan kalau kita tengok uh, Farah dan mm -hmm. sidang penonton biasa tak kalau kita tengok uh, jenazah yeah. biasa kan biasa kemudian dikafankan dengan mm -hmm. kain putih mm -hmm. perasan tak kain kafan tu ada poket tak macam baju ustaz ni yeah. berapa banyak poket ni siapa nak bagi ni ada sini poket ini ah selit je sini ada berapa banyak poket kenapa kain kafan kita tak ada poket mm -hmm. kan best juga kalau letak poket kanan kiri kan mana tahu orang-orang sambil-sambil tengok jenazah tu selit 50 ringgit selit <laughs> <laughs> Sebab tak bermanfaat duit itu hmm. ke alam barzah. Sebab hmm. duit alam barzah ini bukan duit ringgit. Bukan mana-mana mata wang. Mata wang di sana adalah pahala. Sebab itu duit yang kita ada dalam hari ini bank yang beribu, beratus ribu, berjuta ni kita fa'as sadaqah. Kita sedekahkan. Sebab tu jangan memboros. Hmm. Jangan boros Allah. Hmm. Uh, larang orang yang membazir. Dan jangan kedekut. Betul, ini ustaz. dua perkara yang perlu kita elakkan. Insyaallah mudah-mudahan dapatlah kita elakkan doa doa tadi yang ustaz cakap tu dan juga uh, maksudnya ustaz selagi kita hidup ni bersedekahlah. jangan sampai bila dah dicabut nyawa dah meninggal dunia ni baru kita apa ingat uh, mengingati dan sebagainya baiklah uh, ustaz. Uh, kita nak tekankan sedikit ayat yang Ustaz cakap bila Ustaz dah masuk bab uh, boros, bakil dan sebagainya ni. Uh, kita dah cuba, uh, orang kata, yelah uh, segala perintah Allah yang Allah katakan tadi, uh, bantu adik-beradik kita, kaum kerabat kita dulu, orang yang sedang bermusafir, orang miskin yang memerlukan. Tapi kadang-kadang kita bantu juga adik-beradik kita, tapi kita tahu ke mana uh, wang perbelanjaannya. Contohnya macam... Uh, abang kita atau adik-beradik kita yang yang jadi seorang perokok kan yang kemudian membelanjakan hartanya kepada perkara, perkara yang tidak sepatutnya ustaz ada yang yang dilarang dalam Islam sekalipun jadi bagaimana ustaz hukum kita kita dah tahu kehidupan dia begitu sebegitu, tapi kita membantu dia lagi untuk membuatkan dia jadi lebih parah lagi bagaimana ustaz baik sidang penonton yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala bila kita sebut kita nak membantu ini sudah pasti kita mm -hmm. bantu dalam kebaikan mm -hmm. Uh, sebelum kita bantu kewangan, daripada segi bantuan ini juga kita bantu daripada nasihat. Ustaz degilnya Ustaz. Mm -hmm. Mereka ni kata dah cakap dah, kata jangan buat, jangan ni. Tiba-tiba mm -hmm. buat juga, degil Ustaz. Mm -hmm. Dahlah mereka ni miskin, mm -hmm. contohlah. Ni bukan hina tetapi kadang-kadang uh -huh. orang tak sedar diri. Yeah. Sebab tu kita kena muhasabah. Allah minta, Allah bagi kepada kita ni nyawa, Allah bagi kepada kita kehidupan supaya kita muhasabah. Mm -hmm. Sebab kalau kita tak muhasabah, murajaah diri kita ini kembali kepada Allah, maka waktu bila kita akan kembali kepada Allah? Kalau sekiranya kita tak kembali kepada Allah muhasabah diri sekarang. Sebab tu kita beri bantuan kalau kita tahu adik-beradik kita ataupun ahli keluarga kita yang dia dapat dia buat benda-benda yang tak elok. Jadi kita kena berikan nasihat. Itu yang pertama, nasihat kepada dia. Dia kata, dia marah saya. Tak apa, kita memberi nasihat dengan nasihat yang baik. Jangan maki, dan jangan kita hari ini hina. Tetapi beri nasihat dan jangan kita berputus asa. Sebab Allah. ada orang, dia kata, sekali je nasihat. Tak hmm. nak dengar, lantak dia lah. Kubur masing-masing. Tak. Allah sebut dalam Al-Quran, Al lagi-lagi ini adalah kita punya keluarga. Yeah. Apa yang Allah sebut ku anfusakum wa ahlikum narah. Mm -hmm. Kita ni kena jaga diri dan ahli keluarga kita mm -hmm. daripada api neraka. Mm -hmm. Dan bukan itu saja, Allah puji umat Muhammad ini kuntum khairu ummatin ukhrijal linnas, ta'muruna ta bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kamu sebaik-baik umat. Bila Allah meletakkan sebaik umat itu, mm -hmm. maka Allah sifatkan sebaik ini kenapa? Kerana kita menyeru manusia kebaikan dan mencegah manusia daripada keburukan. Dan di dalam Al-Quran bila kita nak bantu ini kita tengok, sekiranya mm -hmm. dia pergi buat benda-benda yang jahat, benda-benda mm -hmm. yang tak elok, pergi beli benda-benda yang haram, maka wala ta'awanu 'alal ismi wal udwa. Jangan kamu tolong-menolong dalam bentuk kemungkaran. Yeah. Sebab tu kita boleh bagi kepada dia tetapi kita nasihatkan pemberian ini kita ingatkan pemberian supaya digunakan mm -hmm. dalam bentuk yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan benda yang paling penting sidang penonton sebab kita nasihat nasihat dah mm -hmm. yang paling penting adalah kita kena mendoakan dia Yalah, dalam 10 betul. malam terakhir ini mm -hmm. ni malam ni yeah. kita dah masuk 10 malam terakhir mm -hmm. jadi kita doa jangan pernah tinggal ahli keluarga kita kita doa mohon kepada Allah supaya mereka ni diberikan oleh Allah hidayah. Sebab tu Amin. hidayah Allah ni mahal Farah. Ya. Betul. Hidayah Allah ni bukan boleh kita hari ni uh, pergi beli kan? Pergi beli kedai Aceh contohnya nak sekilo hidayah. Hmm. <laughs> tak Allah. boleh. Hidayah ni tak boleh dibeli. Kan Nurul sebab hidayah tu, pun susah nak dapat. Nurul hidayah ya. pun susah. Walaupun ada KWSP 10000. Oh, <laughs> sebab tu uh, kata ialah ada satu kumpulan nasyid kan? Ya. Raihan iman tak dapat diwarisi dari seorang ayah yang bertakwa Allah merdu sungguh oh. dia nyanyi dia puji sendiri <laughs> jadi iman ni mana boleh kita yeah. transfer boleh kita ni jadi sebab tu kita doa moga moga mereka ini uh, mendapat hidayah uh -huh. dan sekiranya kita tahu Jangan kita bantu kerana kita tak bantu itu bukan kerana kita kedekut dek yeah. tetapi kita nak bagi tahu kepada dia gunakan dalam bentuk kebaikan mm -hmm. kerana Allah kata jangan membantu daripada segi keburukan. Ya, yeah. apa yang penting kalau adik-beradik kita atau orang kita bantu tu bermasalah kita nasihati dia dan Betul. doakan dia insyaallah. Kita pulun sama-sama doa hujung-hujung Ramadan ni insyaallah. Ah uh, baiklah ustaz, uh, Suara ustaz pun nak bag juga boleh tahan ya. Uh, Abang ai <laughs> produser kita ni banyak single banyak lagu. Jadi bolehlah boleh, boleh. sampai sampaikan kepada kami berdua. <laughs> <laughs> Walaupun tak single dah Baiklah, uh, jom kita lihat soalan daripada rakan uh, Facebook kita pagi ini uh, Wah, nama dia AJ AJ Wah, wow, AJ apa tu? Okey, uh, soalan ni berbunyi Ustaz Apakah kita bertanggungjawab penuh atas hutang ibu bapa kita Yang belum terlunas kerana mereka hilang punca pendapatan Hukumnya kepada kita, anak beranak, adik beradik kita Bagaimana Ustaz nak melunaskan hutang mak ayah kita? Baik, uh, sedang penonton dirahmati oleh Allah bila kita sebut tentang mak ayah kita, mm -hmm. mereka ni adalah orang yang paling penting dalam hidup. Yeah. Tanpa mereka, siapa kita? Mm -hmm. Dan kita kena ingat, berbakti kepada ibu bapa ini bukan bererti waktu hidup. Berbakti kepada ibu bapa ni sehinggalah mereka ni meninggal dunia. Ni mm -hmm. ramai orang yang terlepas pandang. Dia yeah. kata, hidup je ustaz, bila mati lantaklah dia ustaz. Mm -hmm. ha, kan? Sebenarnya berbakti ini waktu hidup dan sehinggalah meninggal dunia dan dalam keadaan meninggal tu sebagai seorang anak kita kena tahu apa keperluan ibu bapa kita yang mana sekiranya mereka ni ada meninggalkan puasa mm -hmm. hutang juga itu hutang dengan Allah yeah. kalau hutang dengan manusia lebih-lebih lagi maka kita kena uh, uh, lunaskan kita kena usahakan. bincang dengan adik-beradik -adik. sebab itu bila mati seseorang itu Apabila dia meninggalkan harta, jangan bagi-bagi mm -hmm. dulu. Mm -hmm. Ni, ya, sibuk dah bagi. Yang ni kau punya. Satu untuk kau, satu untuk aku. Dua mm -hmm. untuk kau, dua untuk aku. Ini kita pergi bagi-bagi. Dah, -bagi. benda pertama yang perlu kita buat adalah dengan kita... Tengok dahulu hutang dia. Mm -hmm. Bila dah tengok hutang, baru ke kalau dia kemudian dia ada kata pemberian hibah dan sebagainya, kemudian yang ketiga dan akhirnya barulah kita berikan kepada mereka yang berhak. Mm -hmm. Patut sidang penonton dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, sanggupkah kita melihat ibu bapa kita ni amalan dia tergantung? Ini mm -hmm. Ni tanya dulu diri kita. Yeah orang yang telah ialah kalau ibu menyusukan kita, membesarkan kita daripada kita kecil sampai kita dah besar dah ni. Mm -hmm. Boleh bercakap, boleh berjalan, boleh buat uh, segala-galanya, takkanlah kita sanggup ibu kita, ayah kita tergantung amalan dia. Yeah. Dan Sayang. di dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, macam ustaz sebut tadi, ketika mana uh, datang satu jenazah, Nabi tanya, ada tak alaih Ada tak baginya hutang? Sekiranya tidak ada nabi akan solatkan hmm. jenazah. Hmm. Tetapi sekiranya tidak ada, hmm. eh, sekiranya ada, ada kalau hutang. tidak ada tadi nabi solat. Kalau ada nabi tak solat. Kemudian ada seorang sahabat, ya Rasulullah alaihi dain. Kan hmm. alayya dia kata ke atas aku ya Rasulullah hutang dia tu aku tanggung. Hmm. Maka barulah nabi solat. Masya-Allah. Barulah nabi solat. Kemudian yang ni yang penting dalam hmm. hadis nabi. Hmm. Bila dah selesai nabi tanya sahabat tu kau dah bayar tak hutang dia mm -hmm. dia kata ya rasulullah baru tadi takkan dah tanya dah aku akan bayar maknanya nabi suruh segera segera jangan tangguhkan Asyaknya. sebab tu ibu bapa sekiranya ada hutang siapa yang bertanggungjawab anak-anak mm -hmm. tetapi kalau anak-anak yang tak bertanggungjawab siapa dia mungkin uh, adik-beradik uh, belah ibu belah ayah mm -hmm. ataupun sekiranya mereka pun tak nak tanggung mm -hmm. kalau kita hari ini, Mungkinlah kita ni orang yang Allah berikan kesempatan Sebab tu kita hmm. kena jadi orang yang kaya Yang soleh Itulah Kita dia. tahu ada orang hmm. yang berhutang Tak mampu hmm. Kita nak selamatkan dia Kita pun boleh membayar Bantu. hutang ya. Sebab kita akan dapat ganjaran yang sangat besar Kita kena tahu Orang yang menolong ibu bapanya Ada satu pintu syurga disebut Sebagai pintu berbakti kepada ibu bapa Wah, Jadi rebutlah peluang Walaupun ibu bapa kita yang berhutang Kita nak masuk syurga itu dalam mentaati ibu bapa insyaallah kita akan miliki. Masya-Allah ustaz kalau kita nampakkan pahala tu ganjaran yang Allah bagi kepada kita yang rajin bersedekah tu rasanya tak ada orang miskin dekat dunia ni kan? Betul. Masya-Allah kalau kita boleh nampaklah apa malaikat belah kanan kita ni catat kat apa bila kita keluar sedekah tu hebat sungguh. Baiklah uh, ustaz uh, rupanya saya baru perasan dalam Facebook tadi pagi ini ramai betul yang bertanya soalan berkenaan ungkit mengungkit Ah, dah bersedekah dia ungkit pula. Baiklah kita akan berhenti rehat seketika. Nantikan jawapannya daripada Ustaz HD kita selepas ini. Alhamdulillah sambutan yang sangat menggalakkan pagi ini kita tambah lagi satu blok untuk anda. Ha ada macam-macam soalan ni nak nak dijawab oleh ustaz insya-Allah. Baiklah uh, kita berbalik kepada soal ungkit mengungkit bila dah bersedekah tu uh, ada pula soal jawabnya kata mengata dan sebagainya. Baiklah uh, puan Marziatur Rizwa Cik Omar. Assalamualaikum ustaz. Macam mana uh, orang yang rajin bersedekah dia solat dia baik tapi bila ada satu-satu isu tu terus diungkitnya sedekah yang dibuatnya dan juga ada juga lagi seorang yang bertanya berkenaan dengan uh, soalan yang sama uh, Azah Omar, ungkit sedekah boleh hilang pahala, betul tak Ustaz? Mohon komen daripada Ustaz Baik, bismillahirrahmanirrahim Terima kasih kepada semua sahabat-sahabat sidang -sahabat penonton ya. Yang sentiasa bertanya InsyaAllah. dan sentiasa mm. nak tahu Semoga ya. Allah berikan ganjaran Baik Memang kadang-kadang kita muhasabati. Bukan senang kan kalau kita dah bantu tiba-tiba dia sakitkan hati kita. Ini eh, ni aku dah bantu mm -hmm. kan dalam kau dalam keadaan susah kita ungkit. Kemudian kita cerita, kan? Kadang-kadang ialah -kadang, e, dengan niat kita kata kita bukan apa ustaz, dia orang bagi alasan. Kita nak sedarkan mereka je. Mm -hmm. Tetapi dalam sedar tak sedar Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam surah Al-Baqarah ayat 262. Mm -hmm. Boleh catit uh, uh, surah ni Silakan, surah Al-Baqarah ya. 262 mm -hmm. yang mana Allah Subhanahu Wa Taala sebut. بسم الله الرحمن الرحيم الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون سورة البقرة آية 262 Yang mana orang-orang yang membelanjakan harta mereka ini pada jalan agama Allah. Beri sedekah, keluarkan zakat. Kemudian mereka tidak mengiringi apa yang mereka belanjakan itu dengan perkataan yang Allah sebut, membangkit-bangkitkan pemberiannya. Dia tak ungkit-ungkit. Dan tidak pula menyinggung. Tak singgung pula. Atau menyakiti pihak yang diberi. Kan kadang-kadang kita bagi, sebulan dia sebut tentang uh -huh. apa yang dia buat eh saya bagi dia beras uh -huh. kan kemudian cerita kepada kepada jiran pula ungkit pula lagi-lagi uh -huh. kalau dia buat salah saya yang beri saya yang buat saya yang ni jadi kata Allah Subhanahu Wa Taala mereka tidak menyakiti pihak yang diberi maka mereka akan beroleh pahala di sisi Tuhan mereka maknanya sekiranya mereka tidak mengungkit dapat pahala orang yang ungkit tidak akan dapat pahala. Mm -hmm. Kemudian ada lagi uh, Farah dan sidang penonton yang dirahmatili Allah bukan saja mendapat pahala dan tidak ada kebimbangan dari berlakunya kejadian yang tidak baik. Maknanya mm -hmm. orang yang tidak mengungkit dia akan dilindungi oleh Allah. Um. Tapi orang yang mengungkit maka Allah akan melakukan sesuatu kepadanya. Sebab itu mereka ini tidak akan berduka cita mereka ini akan uh, sentiasa dilindungi oleh Allah Subhanahuwataala sebab tu bila kita bagi jangan ungkit itulah dia sebaiknya okay. ha, kita nak mm -hmm. ganjaran tu Allah yang simpan insyaallah mhm mm ganjaran dan juga pintu syurga yang ustaz sebut tadi tu semua betul. orang nak berebut -ber -ber, nak masuk Allahuakbar insyaallah baiklah uh, ustaz nak tanya sikit nak soal nak sentuh sedikit berkenaan dengan uh, bab perniagaan kan zakat perniagaan dan sebagainya uh, pendapatan yang diberkati diredai oleh Allah Subhanahuwataala dalam bentuk perniagaan kita tu bagaimana ustaz uh, sebab kadang-kadang kita seronok tu ustaz tengok uh, orang kita orang Islam kita eh, rumah besar kereta besar dan sebagainya tapi di sebaliknya itu amalan yang dilakukan apakah yang yang mereka uh, orang kata ialah kelebihan-kelebihan yang mereka lakukan kan untuk mendapatkan rezeki yang lebih rezeki yang berkat diridai Allah swt. bagaimana ustaz caranya untuk kita uh, boleh memanfaatkan kekayaan kita itu dengan membantu uh, keluarga orang Islam dan juga agama kita tanpa rasa takut dan juga risau ha, itu pun kita nak tahu juga ustaz Baik, silam penonton di rahmatillah Allah. Sebab itu bila kita hari ini jadi orang yang kaya, alhamdulillah, alhamdulillah. yang inilah yang baik. Uh -huh. Sebab kita tak meminta-minta, kan kita ada baca satu hadis. Betul. Tangan di atas uh -huh. lebih baik daripada tangan di bawah. Keluar. Apa maksudnya? Uh -huh. Yang memberi lebih baik daripada menerima. Uh -huh. Tapi hari ini konsep tu kita terbalikkan. Uh -huh. Yang menerima lebih baik. Ha, kan kita rasa tak apalah bagilah saya ni susah kita tak rasa malu langsung okay. sebab tu Islam ajar ni supaya kita ni sentiasa tingkatkan motivasi diri kita mm -hmm. kalau boleh kita jadikan kita ni keluar daripada kepompong kemiskinan mm -hmm. kerana kita tak nak meminta-minta bila seseorang itu uh, menjadi kaya, apa yang boleh dia buat? Contohnya macam kita sebutkan tadi zakat uh, pendapatan, zakat perniagaan, zakat uh, harta, mm -hmm. zakat simpanan dalam bank ada simpanan yang mencukupi kan? Ya Allah kan? Uh, yang mana mencukupi itu mm -hmm. 85 gram. Ini ada perkiraan-perkiraan dia 85 gram mm -hmm. lebih kurang timbangan dia. Kemudian dah satu tahun disimpan, tak usik duit tu. Ha, dia kena keluarkan zakat simpanan. Mm -hmm. Kemudian emas macam tadi. Betul? Kemudian emas tengok pula mm -hmm. lebih daripada 85 gram kan? Uh, dia simpan pula cukup satu tahun maka uh, uh, dia dia tak pakai emas itu. Jadi keluarkan lagi zakat. Mm -hmm. Kemudian uh, zakat pendapatan dia ada gaji lagi. Keluarkan lagi zakat berapa banyak zakat tu? Masyarakat. Sebab tu bila banyaknya zakat dia akan bayar lebih zakat. Hebat. Bila dia mm. bayar lebih zakat Ramailah orang yang dia dapat bantu. Tu nampak mm -hmm. hebatnya orang kaya. Yeah. Yang kedua, bukan saja dia keluarkan yang wajib, dia bersedekah. Kita tengok hari ini di kaca mata televisyen ataupun di media sosial ramai orang yang kaya hari ini pergi bantu. Sama ada secara terang-terangan yeah. ataupun secara bersembunyi, maka kedua-duanya tidak menjadi masalah. Yang masalah adalah diri masing-masing. Yeah. Sekiranya dia buat secara terang-terangan untuk riak, maka tidak ada ganjaran baginya. Mm -hmm. Ada orang yang bersembunyi-sembunyi tetapi dalam keadaan dia buat bukan ikhlas kerana Allah pun tak dapat ganjaran hmm. juga. Jadi hmm. kembali kepada dirinya. Sebab tu bila dia kaya, dia dapat bayar zakat lebih, dia dapat bersedekah lebih. Dan yang ketiga apa yang dia dapat? Dia akan dapat bantu diri dia dan ahli keluarganya. Hmm. Ahli keluarganya hmm. tidak susah. Sebab tu uh, sahabat-sahabat sidang penonton yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, bila kita sebut tentang uh, bagaimana Allah akan jaga mereka-mereka ini sebab itu mereka bersedekah kerana di dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang dikeluarkan oleh Imam Ahmad ma naqasat sadaqaton min mal orang yang bersedekah tidak akan kurang pun pahala, hmm. eh, tidak akan kurang pun sedekah dia duit dia tidak akan berkurangan insyaallah makin tambah makin tambah makin tambah dan banyak cerita yang kalau ustaz kongsi rasa sampai blok yang ke-10 kot tak habis tak akan habis ah, ya betul. dia bagi Allah bagi pula dia ya. bagi seringgit, Allah bagi Mungkin bukan wang ringgit ke kedai tapi Allah bagi kesihatan Allah bagi dalam pelbagai bentuk Hmm, masya-Allah itulah yang kita nak uh, rezeki yang murah yang diberkati yang dibelanjakan ke jalan Allah SWT terus diridai amin insya-Allah baiklah uh, ustaz uh, silakanlah berikan kami sedikit kesimpulan kita dah sampai ke penghujung ini akhirnya blok keempat dah sampai ke penghujungnya ustaz yang paling seronok ustaz bila saya berbicara bersembang dengan pegawai uh, yang menguruskan zakat dan sebagainya mereka rasa seronok apabila uh, dulu mereka membantu golongan asnaf tu uh, apabila dah bantu mereka untuk memulakan perniagaan dan sebagainya mereka pula yang membayar zakat selepas itu Allahu akbar besarnya kemahnya zakat di situ dan juga ustaz sebagai penutup kesimpulan yang betul cantik sekali topik kita berkenaan dengan harta pagi ini Silakan ustaz baik bila kita sebut harta siapa yang punya mm -hmm. maka kesimpulannya kita kena ingat apabila kita mati esok maka tidak akan berganjak melainkan akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala daripada mana harta itu datang masyaallah dan ke mana harta itu dibelanjakan ya. nampak harta mm -hmm. ni dua soalan mm hmm daripada mana dia dapat dia dapat adakah halal ataupun haram uh -huh. dan ke mana dia akan belanjakan harta itu uh -huh. sama ada halal ataupun haram uh -huh. sebab tu ada orang uh, Farah dan sidang penonton dia dapat harta yang halal belanja cara haram uh -huh. yang ni kita tak nak yeah. ada orang yang dapat cara haram belanja cara halal ada dapat merompak pergi sedekah pun kita tak nak tak diterima oleh Allah ada yang ketiga dapat haram keluar pun haram. Hmm, dapat aduh. cara haram, pergi belanja cara haram. Yang ni lagi haram, tak boleh. Yang keempat iaitu dapat halal, belanja cara halal. Yang ni yang kita Terbaik. nak. Semoga hmm. Allah masukkan kita dalam syurga iaitu salah satu pintu pintu sedekah yang sentiasa orang itu bersedekah dia akan dapat masuk melalui satu pintu amin. yang dinamakan amin. pintu sedekah. Allah amin Allah. amin ya rabbal alamin. Pulunsakan doa kita insyaallah hujung-hujung Ramadan ni baiklah uh, ustaz semalam saya sempat tahu terdengar ustaz cik, -cik dengan Dewi berkenaan <laughs> dengan uh, Akademi Al-Bayan. Uh, see. Tadi pun satu video yang cukup uh, melekat di hati kita berkenaan dengan golongan mualaf ini. masya Allah.